kita better 3 lah. Kalau ni nak on lah, ni macam lock. Kalau nak on, nak adjust dah. Di sini. Net, so dia punya ni kapasiti dia 3. 2 atau 3? Ya. Betul 3 lah. Kalau sampai 3, reset. Okey. Ini cara nak adjust dia punya kelajuan angin di kompres di mesin satay lah. Menggunakan kompresor. Kalau kita makan, hujung ni ada terpecah. Okey tak? Tentik ni. Ada ni, satu, dua, tiga. Sampai tiga ni nampak. Dia punya ni dah.